Sing tu saya dah clear. Ni kau nanya ni. Bukan tolong apa? Ha, tolong guru kuasa kasih tolong lah saya. Kuno sampai kita ni. Hati ni. Iko lodo lodo sen tu utlah ingat. Iko sekarang nanti. Oh mah. Bin tolong tam tolong nanya ni. Kuno kere. Ekdom hatu ling nai. Pura hatu lecah ni ko. Orang orang sama kanya nak eh? Iko. Bawa belap belap semakan nai. Bang orang hawa mesin cuci isu isu kaya. Iko nanya. Hawa mesin tu di mana sahaja. Hawa mesin cuci isu kaya. Barang tu jauh beri orang semua. Aing tipu tangan kaki. Nanti. Omong tak kinar bai kisah raja nong kaya dah. Iko. Raja pun. Lor siang bai bingung no. Lor siang bai u. Kang kau hati le. Oh sampai mana? Oh. Sampai ni lah. Kau bai kena gua. Iko, urin ale hadulie, oh hadulie oh bapa he pis. Lu senung saya ku patoh se tolan patoh se. Haka hadulie mangsiku. Ah hadulie oh bapa he pis. Saya tarap hati wikak thamai sini. Yu kaji. Di sini bapa kubi. Sator kaji. Om tamu bung. Abah, kumulung tu dula kepra rut. Oma. Iko kaji, thogra tonggora thogra tong, thogra tong kaji. Semalam ia aku garanti baca utak ia baca utak ikan nanti ikan om tamu orang kun tak tengok orang kun tak om tamu oh bebas bela bela cocol di sela saksi dapat kah samudra cocol di ia bukan orang tak tengok saksi pun sini agen si keramas eh utak ini ia baca kamu kerja apa bunga mau jasa kerja keramas nahari ikan bela bela kah kau ikan ia baca Nahlah, ini kau naya jekupuk. Place dua, samjan place tunggu kau, okay? Eh, apa lagi ya? Tangkanya apa? Nas samung dah solder nai. Abu samung apa makanya pura borok pura kuku itu aja pura sekarang makanya. Or thoran angkut na. Kata tisha sini. Iko om no kaisa. Tisha dikun ya, tisha pura tisha dia apa? Pura tisha dia apa? Nong di kaisa. Orang tam thog dah thog na, arah suan dah thog na, tiap kur dah bu. Nas bong ni siapa je tamo? Hadoli, ko hadoli. Asyik duduk lagi. Oh, ada lisa kau. Carpeting kayu bawa tam tong nai. Marah kata bo. Tam tong nai bo. Tam sa kamu esjun bu mu? Tam tong nai nu. Hah? Donyo. Donyo di rumah dah. Donyo di rumah. Uka. Bid para borosa. Oh my god. Kayu nong aja. Kuda. Apa jumpu, bo jumpu itu orang tua kahnya ni kumulung tu jumpu ya lama saya. Aku pun tahu. Baru BM tu rezakir, BM tim rezakir ke, senama hamzaku. BM rezakir apa na? Bung sampai sih hanya bahaya ke botong na ba? Ah, tolak ke panah ba? Bo bahaya ke botong na? Tahu boleh ya aku suya. Tahu jenis apa tong di? Baba. Naruk tu, kita boleh sorji tahu ni, alamak. Tahu orang tu. Boleh tera wan. Kita seramai belakang. Kamu kata. Nai mana ni? Orang boleh medali kayu ada apa? Aku ni lama. Medali kayu ko patuh. Boleh tu tahu ni apa? Patuh. Abang boleh patuh mana? Iya, boleh patuh. Sabar sekali. Orang sajal. Sabar, tiga wajin ko. Orang pahre tuk kayu poliskar ke? Poliskar ke pahre. Orang tahu boleh nangan. Hei, kesel boleh mak kepanai. Apa kahawa mesin nak kain nunggu? Oh, kau patron kan? Iya, abang nubrok. Kau punya tanah kau. Baik, kau mana sah? Bor busur jor lama tangka abo, busur jor tangka. Tangka. Tangka berapa ingat? Acha. Ang kain nunggu siom hari mulai sama. Sak. Tiap ni lok lain mana ni kau? Asal kurang koma. Thok dah tangor, ah? Seserap. Jin silkon na nanya ji. Kon nanya pedi yang ko. Nada do rular perjak si ko. Iko nade rular perjak si. Ihi. Nada busuk. Dupung tak kan aji. Abu rular perjak si. लागे चले बोले माले साइटी फिल्ड है अरे भाई आम मामू जाम थी आपने फालतू ले वो जाने पहले तो मुख्य नहीं साइट में लगा ना सही
Hello. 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 H